kita nak tanam sayur. Okey. Man, Man dah pakai glove? Okey, dah pakai glove. Kita nak tanam sayur. Okey. Banyak tak sayur? Siapa makan sayur? Angkat tangan. Wah, pandai. Adik makan sayur apa? Adik makan sayur carrot. Sayur. Sayur lagi? Bawang. Timun. Timun. Timun makan sayur apa? Potato. Potato. Tomato. Habis, yang tu je. Okey, pandai makan sayur. Nanti kita lihat kuat. Okey. Okey, hari ni kita nak tanam pokok. Ni pokok apa? Tomato. Buah tomato. Tomato. Ni pokok dia. Nampak tak pokok dia? Besar tak? Besar. Besar. Ini buah apa? Buah cili. Cili. Mana pokok dia? Okey, ni pokok cili. Okey, kita akan tanam sayur. Okey, kita ada. Ni apa? Tanah. Iman ada tanah tak? Ni tanah Iman. Ni tanah Iris. Lepas tu, kita ada bekas. Ni apa? Pasu. Cikgu buat daripada apa? Guna? Botol. Lepas tu, cikgu painting guna color ni. Okey. Ini untuk Iris. Ini bentuk apa? Butterfly. Okey. Ini? B untuk lebah terbang kepada Ima. Okey. Semua dah ada ni? Ima dah ada? Alatkan berkebun? Ada. Air pun ada. Okey. Nanti cikgu bagi. Okey. Iris tanam apa? Iris tanam? Cili. Iman tanam? Tomato. Okey, tengok cikgu tanam dulu, okey? Tengok dulu, tengok dulu. Ni apa? Tanam. Lepas tu. Iman, nak sini, Iman? Tanam. Lepas tu. Kita ambil gigi dia. Masuk sini. Ha, masuk gigi sini. Masuk gigi, nampak? Okey, lepas tu kita ambil tanah lagi. Tanah letak sini. Lepas tu kita kena siram. Mak cikgu pinjam boleh? Boleh. Pokok bunga, jom siram, jom siram, okey? Okey, dah. Okay. Habis, sebelum tu kita, kita nyanyi dulu nak tak? Nah, nyanyi lagu apa? Jom berkebun, Oma dan Ana. Berkebun, nanti kita bawa. Mari berkebun.
apa bagi pokok tanah pokok kita? Oh? Allah. Apa habis? Masih sikit je, setahun lagi dulu. Kita tanam, kata apa?
Alhamdulillah. Okey, duduk hari ni kita tanam pokok apa? Buah tomato. Iman buah apa? Tomato. Iman tanam tomato. Kakak tanam pokok apa tadi? Cili. Cili pedas ke manis? Pedas. Pedas. Tomato sedap tak Iman? Sedap. Okey. Jangan buka mas lagi. Okey, cikgu tulis ni okey. Nama, nama awak apa tadi? Iman. Iman. Apa awak tak? Apa mana? Iris. Aiku. Okey. Siapa yang jadikan, siapa yang jadikan pokok ni? Iris. Allah. Allah jadikan pokok. Nak apa kat Allah? Allah. Terima kasih. Allah. Thank you Allah. Alhamdulillah. Okey dah habis. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Doa apa? Waalaikumsalam. Kak apa? Terima kasih cikgu. Bye. Okey, Iman dah tanam. Tunjuk kat mama ya. Okey. Tunjuk mama papa ya. Okey. Kata apa? Bye. Iman tanam buah apa ni, Mas? Sekali lagi, Mas. Tomato. Ha, satu lagi. Cili. Ada sini apa? Cili. Cili. Ini apa? Tomato. Tomato. Tomato warna apa? Orange. Cili ni warna apa? Hijau. Okay, thank you, bye. Tepuk tangan. Good job. Okay, Iman pandai. Sangat terima kasih. Cepat dia. Terima kasih. Iman tangan dia. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Okay, dah. Okey. Jom kita kemas. Okey, letak kat sini. Okey, letak kat sini. Kakak punya tempat? Okey. Ini kakak punya. Ini memang punya. Okey, dah letak gelap.